Hai, salam sejahtera. Kita akan lihat 10 kereta api yang paling laju 2019. 10. Tally, tajuan 300 km sejam. Usaha sama Eropah. 385 ton. Sembilan, Eurostar Eropa, lajuan 320 km sejam. E320 series. Eurostar laluan Paris ke Brussels, telah bermula November 2015. 16 kerabat dan 400 meter panjang. Lapan, Coriel KTX, 330 km sejam. Dibuat 2004. Deutsche Bahn Ice, Jerman, lajuan 330 km sejam. Kereta api paling laju di Jerman. Kereta api ini juga nak mencapai 365 km sejam. Enam, Haram Ain, Arab Saudi, lajuan 350 km sejam. Mula Disember 2017. Lima, Renfe F, lajuan 350 km sejam. Buatan simen. Bermula 2008. Empat, Vecchia Rossa 1000, lajuan 354 km sejam. Pernah mencapai kelajuan 393.8 km sejam. Tiga, Chen
Kanshin H5 Jepun, lajuan 360 km sejam. Bermula pada 2016, maksimum speed 360 km sejam. Dua, Fuxin Hao CR400, lajuan 400 km sejam, buatan China. Kendaraan Red Dolphin, laluan Beijing Shanghai, berat 17 tan, membawa 556 penumpang. Satu, Shanghai Maglev, China, lajuan 430 km sejam, tetapi terlaju di dunia masa kini. Bermula 2014, panjang 153 km dan LO Siri Maglev Jepun yang bakal jadi kereta kita lagi kajuan 603 km sejam, masih dalam pembangunan percubaan. Jalan Tokyo dan Osaka, rekod kajuan pernah cekat 603 km sejam pada 2015. Makan 40 minit antara Tokyo dan Nagoya.